Salam sejahtera Rupa-rupanya inilah keputusan yang ditunggu-tunggu rakyat Malaysia Khususnya daripada para pengikut politik Malaysia Seperti yang dijangka Enam ahli parlimen yang menyatakan sokongan kepada Anwar Ibrahim Tidak mahu berganjak seinci pun Ataupun tidak mahu mengubah pendirian mereka menyokong kerajaan perpaduan madani pimpinan Anwar Ibrahim disangka selepas diintimidasi ataupun diugut dengan cara perlembagaan bersatu dipindah dan uh, diugut untuk dibuang ataupun terlepas kerusi mereka kerusi parlimen nampaknya ugutan tersebut tidak berjaya mereka tetap dengan keputusan nekad menyokong Anwar Ibrahim. Beberapa hari yang lepas, dua minggu yang lepas, ada notis diberikan kepada mereka untuk menyatakan pendirian terkini mereka. Dalam masa 14 hari perlu dijawab notis tersebut. Namun tindakan enam orang ahli parlimen dan seorang adun ahli Dewan Undangan Negeri di Selangor tidak menjawab notis tersebut menyebabkan akhirnya bersatu menggugurkan keahlian enam ahli parlimen dan seorang adun. Nampaknya tindakan ini tindakan nekad daripada parti bersatu. Disangkakan tindakan ini boleh menyelamatkan um, kerusi bersatu tersebut. Namun demikian ada beberapa ahli politik ataupun ada beberapa penganalisis politik bebas menyatakan tindakan menggugurkan keahlian enam ahli parlimen dan seorang adun ini tidak akan membawa apa-apa kesan memandangkan ada duluan sebelum ini. Duluan itu dulu pernah berlaku di Sabah melibatkan ahli politik pemimpin parti bersatu juga. Dan akhirnya keputusan tidak boleh dibuat oleh mahkamah kerana tiada kerentukan kuasa oleh da, kepada mahkamah yang hanya boleh memutuskan kedudukan ahli-ahli parlimen maupun ahli Dewan Undangan Negeri ialah Speaker Dewan Rakyat ataupun Speaker Dewan Undangan Negeri jadi keputusan sama ada enam ahli parlimen dan satu ahli Dewan Undangan Negeri ini terlepas terlucut kehilangan kelayakan kehilangan kerusi kerana terkena akta anti empat parti tidak sama sekali ditentukan jauh sekali oleh parti bersatu tidak boleh ditentukan oleh parti bersatu malang sungguh yang boleh menentukan keberadaan enam orang ahli parlimen ini dan seorang adun hanya oleh speaker dewan rakyat dan speaker Dewan Undangan Negeri jadi dengan kata itu tiada gunalah parti bersatu membuat, membuat pindaan perlembagaan parti bersatu untuk kali ini hanya orang-orang yang terbelakang saja yang boleh terkena akta anti lompat parti itu enam orang ahli parlimen ini tidak terkena sama sekali kerana mereka membuat keputusan sebelum Adanya pindaan perlembagaan parti bersatu Jadi penganalisis politik kata Mereka yakin seratus peratus Berdasarkan duluan yang pernah berlaku Kes yang berlaku sebelum ini Bahawa enam ahli parlimen ini Tidak akan terlucut daripada uh, uh, Kerusi mereka Dan lebih penting lagi mahkamah pun Tidak ada kuasa peruntukan Untuk menentukan kelucutan mereka Maka Bolehlah kata Enam ahli parlimen ini besar kemungkinan Akan menjadi ahli parti bebas Otomatik jadi parti bebas Bebas memilih parti mana yang mereka pilih Kerana bukan mereka yang lari daripada parti Ataupun lompat parti Tapi mereka dilucutkan ha, Gugur keahlian Gugur keahlian dengan memecat Dengan kata yang lebih mudah, macam hampir sama, betul tidak? Dalam akta anti lompat parti, mana-mana ahli parlimen yang dipecat secara otomatis menjadi calon bebas. Dia boleh memilih mana-mana parti yang dia mau selepas itu. Jadi, ini bukan berita yang baik untuk parti bersatu. Walaupun seakan-akan tindakan itu boleh menyebabkan pilihan raya kecil. bersatu akhirnya menggugurkan keahlian serta merta terhadap enam ahli parlimen dan seorang ahli Dewan Undangan Negeri Adun. Keputusan itu diputuskan dalam mesyuarat parti tersebut baru-baru ini selepas mereka terbabit gagal menjawab surat arahan bertulis Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Parti untuk menzahirkan ikrar taat setia kepada Bersatu Tua Armada Bersatu Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal memaklumkan perkembangan tersebut kepada Berita Harian parti sudah bermesyuarat enam ahli parlimen dan seorang adun gugur keahlian otomatik kata beliau arahan tersebut uh, susulan pindaan ke atas uh, pasal 10 dalam Perlembagaan Bersatu yang diluluskan ROS Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kes pengiring VIP pukul OKU. Ini respon Azalina Ma'ud Said Menteri Undang-Undang Malaysia. Datu Sri Azalina Utman Said berkata, mana-mana pihak boleh membuat aduan kepada Suruhanjaya Bebas Tata Kelakuan Polis IPCC yang telah diwujudkan sebagai langkah alternatif selaras dengan komitmen Kerajaan Madani untuk melindungi hak rakyat terutama golongan rentan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi itu berkata ekoran wujud pihak tertentu yang meragui sesatan kes seorang anggota pengiring orang kenamaan didakwa memukul seorang lelaki orang kurang upaya okeyung. Bagi negara yang mengamalkan kedaulatan undang-undang seperti Malaysia, tiada sesiapa pun yang melebihi undang-undang dan konsep undang-undang memperuntukkan bahawa seseorang itu adalah tidak bersalah sehingga dibuktikan dia bersalah katanya menerusi hantaran di laman X hari ini dalam masa sama Azalina turut menzahirkan penghargaan kepada pemangku Sultan Johor Tunku Mahkota Ismail atas titah pandangan serta saranan Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein supaya pihak berkuasa menjalankan siasatan menyeluruh dalam kes berkenan. Terdahulu Ketua Polis Kuala Lumpur Dr. Rusdi Muhammad Isa berkata pihaknya menerima laporan pada 1 tengah hari 28 Mei oleh mangsa iaitu pemandu I panggilan yang mendakwa telah diserang oleh seorang individu yang merupakan pengiring kepada rombongan kenamaan. Dia dipukul ketika menunggu penumpang di sebuah hotel di Brickfields dan mendakwa ditumbuk di kepala dan diminta untuk mengalihkan kenderaannya. Mangsa yang berusia 46 tahun kemudian membuat laporan kedua pada 9.59 malam hari sama menyatakan telah menyelesaikan perkara yang berlaku secara baik dan tidak mahu memanjangkan kes. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda untuk isu kali ini. Kita ingin ucapkan tahniah dan syabas kerana tindakan dan um, kenyataan daripada Menteri Undang-Undang Azalin Adwan Said berkait dengan isu OKU dipukul oleh pengiring VIP kita juga merafak sembah mengucapkan terima kasih kepada Sultan Pemangku Sultan Johor Tunku Mahkota Ismail atas titah pandangan serta seranan Ketua Polis Negara Tan Sri Razaduddin Hussein supaya pihak berkuasa menjalankan siasatan menyeluruh dalam kes berkenaan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda untuk isu kali ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kali ini ulasan yang paling menarik berkaitan dengan apa umat Islam Melayu dapat waktu pas memerintah dahulu. Dipetik daripada harapan Delhi ditulis oleh Norman Radzuan. Sejak sekian lama apabila tanah rizab Melayu semakin mencungap bukan angkara bangsa Cina, India dan lain-lain tetapi angkara bangsa sendiri. Orang Melayu sejak sekian lama ditipu atas nama Melayu. Orang Melayu sejak sekian lama ditipu atas nama agama. Akhirnya Bumi di pijak Melayu milik orang kerana bangsa Melayu dan penunggang agama. Apa bukti? Masih ingat pas desak kerajaan kembalikan peruntukan sekolah tafiz dan sekolah agama apabila ditarik oleh Mahathir pada tahun 2017? Namun, apabila mereka memerintah 33 bulan, ada mereka berikan peruntukan tersebut apa umat Islam Melayu ini dapat waktu pas memerintah dulu yang mereka dapat pas bekerjasama dengan mahadir yang menarik peruntukan tersebut akhirnya datu sri anwar ibrahim yang mereka hina siang dan malam tanpa pas mendesak telah mengembalikan geran sekolah agama rakyat di bawah Jakim begitu juga waktu jadi pembangkang dihimpun umat Melayu ke Padang Merbuk di Kuala Lumpur untuk bawa Aryuyu 355 apabila mereka memerintah 33 bulan ada mereka sekurang-kurangnya bawa usul RUU 355 akhirnya Datu Sri Anwar Ibrahim minta Menteri Agama bagi pihak kerajaan membawa usul RUU 355 ke parlimen tahun ini yang kita dapat Cabutan judi dinaikkan oleh kerajaan bersama PAS. Akhirnya, Datu Sri Anwar menurunkan kembali cabutan bertuah itu kerana ia tidak baik untuk kesejahteraan rakyat. Apabila kerajaan tidak memberikan peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang, dikatakan zalim apabila Muhyiddin lakukan perkara yang sama, tidak pula zalim. Begitulah mengenai minyak subsidi bersasar. Ketika zaman Muhyiddin dan Ismail Sabri Yaakub, kedua-dua Perdana Menteri itu sudah mengeluarkan kenyataan betapa perlunya mengenai subsidi bersasar dilaksanakan kerajaan. Tetapi, kedua-dua mereka tidak berani untuk melaksanakannya apabila kedua-dua bekas perdana menteri itu mengeluarkan kenyataan bermakna formula itu baik untuk selamatkan negara kenapa apabila perdana menteri ke-10 Anwar Ibrahim mahu lakukan dianggap pula zalim kalau orang Melayu cukup menggunakan separuh akal yang ada mereka sudah dapat melihat bagaimana agama ini ditunggang begitu hina sekali bukan sahaja dapat melihat agama dipergunakan malah rakyat diperbodohkan minda hanya untuk kepentingan politik baru-baru ini kita dengar pegawai pejabat tanah menipu 649.2 hektar tanah Rizab Melayu di Perak hilang begitu sahaja tanah yang begitu luas kerana ada yang sanggup menipu hak milik tanah Rizab Melayu seperti biasa bab salah guna kuasa ini tidak perlu disebut nama atau wajah. Saya sudah tahu type M dan barangkali plus MW juga. Siapa yang gadai tanah rizab Melayu itu? Adakah Anthony Lock? Bukan. Sejak dulu bukan bangsa Cina tetapi bangsa Melayu yang ada kuasa menggadaikannya. Sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka hingga Mat Kilau, bangsa Melayu sendirilah yang menghancurkan bangsanya sendiri. Mereka hanya kambing hitamkan bangsa-bangsa lain untuk menghalalkan cara atau divert isu daripada isu yang sebenarnya. Petikan ini, ulasan ini dipetik daripada Harapan Delhi. Ditulis oleh Norman Redzuan. Apa umat Islam layu dapat? Waktu pas memerintah dulu. Sekian dulu Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye bye.